Okey dah. Live jap. Hello, assalamualaikum semua. Lek belum lagi. Belum orang belum masuk. Abang Fuad pakai beep ah, Abang Fuad. Tengok dari macam saya Abang Fuad pakai beep. Abang Fuad. Abang Fuad tisu. Eh, sini nak kena raga lah. We do it. Tiga kan? Fuad nombor lima kan? Okay guys, request daripada Fuad. Dia nak live, dia nak lepaskan stress dan tension. Tension. Dia bukan apa. You are doing good. It's just that you just want to talk. Yes, I just want to talk very loud, very good. I let my problem all solve. Okay now. Okay Fuad. Sekarang ni, dengan kita siapa sekarang? Okay guys, okay, gua sekarang dengan siapa tau ni? Alan, Tom punya manager. Hi, ini ya. Ini yang sponsor guys. Tak adalah. Hey. Dia yang buat. Sponsor yang buatkan aku punya ear monitor. Yes. Mr. Donovan. Yes. Okay. Dengan Mr. Alan. Manager kepada Tom. Tom dan lain-lain lagi. Jangan sebut. Jangan sebut tapi tak kesempatan. Yes, Elvin. Abang Fuad nampak penat. Dia orang emosi. Dia orang kecang. Dia kesian ni Elvin ni. Aisyah Syafuddin, semoga dia pemudahkan. Yes. Lagi berapa? Lagi tiga orang lagi. Tiga orang. Hari tak ada perempuan tau. Tak ada siapa-siapa dancer. Merajuk lah yang ni seorang. Merajuk. Assalamualaikum Abang Fuad. Good luck Abang Fuad. Semoga dia pemudahkan malam ni. Khairul Anwarul. Hello sayang, tak ada lah main-main je relax. yang tengok live tak? Okay, okay sebelum aku perform ni, aku just want to wish isteri aku yang tercinta, Yang, I love you. Miss you so much. Doakan I, permudahkan lah segala urusan I. Nanti I balik Singapore eh. I love you. And to all my fans. Long live long live. Okay, aku dah nak start nyanyi. Sekarang aku nak pakai jaket aku. Okay, jom. Tak apa. Tak apa, sekarang kita... You guys nak ikut dia tak? Nak ikut naik tak? Nak ikut naik tak? Nak ikut naik, press 1. Nak ikut naik, press 1. Hari ni kita team fun guys, kurang beruntung tau. Kurang dapat tengok daripada backstage ni. Kita terus naik. Handphone mana baik? Ambil kain sikit. Depan. Okay, ni kita ada dekat backstage. Okay. Nampak Abang Fuad bergaya. Oh, dua bodyguard dan hari. Ni, cik. Oh, nampak. Inilah hari-hari aku makan kalau kau nak tengok. Hari makan. Fuad, basahkan tekak sikit. Basahkan tekak cukup. Dah kena. Sikit dah bismillah. Ayam, doakan saya selamat, geng. Jemput, guys. Ani siapa? Ni orang production guys. Okey, kita naik. Alamak. Okey, kita akan terputus sekejap tapi sekejap lagi dia akan keluar. Okey guys. Happy say hi. Happy say hi. Oh, hi. Ni nombor 3 eh? Guys, if you still can listen to me, can hear me, press 2 guys. Power, energy and the sango for the bagai rembulan, oh sayang. Buat lah tu bos. Ya, aku nak pergi sat logo sekejap. Ambil last pay bus tu aku nak.
Okay, bye.